Good morning, Anna. As we next vlog, my other life. So, Anna, I'm gonna save for no life. Start lockdown, but it's too late. So, today, this is how I keep alive. Dita, I'm gonna eat some mango puree. Boss, Anna. As we first day, Anna, I'm gonna start vlog. Okay, my side. Today, finally, my kopal pun kadi goi. Lam bulan tu, oga di kucak hati nampak hati kucak. Nak ni, oga lumbang hati tu, sama cai. Ijun, baru yang agak buatnya sunun. Sak pakai rak nua. Oga khasin nua ikan cai. Oga jangan nasi goreng, buat jangan khasin nua. Cik cik ada yang cai. Tidak, tidak nua. Sak pagal dah rezo. Ini cai last mana yang hidro bagi gitu cai. Dia mana tu macam ni. Semua ni ramun jo. Macam mana rasa baca bagar semua ni. Auto big dia cai na. Auto petai cai ni baru ni cai. Agar di kau tu boleh cai buat naik rasa. Terus siapa yang rasa? Tapi cai kuah yang. Kau tidak mau kepala ini ya, bu? Kau sih mana? Ini apa? Jawaan dini nunggu pid dini nunggu. Ini apa? Apa hari ini buat naik rasa ini gawat betul video. Tiba lagi, apa hari ini? Si, ini, isur bolak kemajuan rasa ini, isur bolak agak dison. Si agak dingin bidahan. Ada anda bolak kemajuan lahan na. Ada cisu handro, ada ulas cisu kau tu ke? Yang kau dah, cisu dah. Sejak saya baik dengan lain, cisu tadi. Macam ini col-col tak gomjai na. Ada tadi tiga col lah saya. So na ada cisu kau tu jadi cisu cai na. Ini jangan col. Tadi saya baik dengan lain kau muda. Sorry, dah time na. Jadi orang nak berhati orang last cisu berhati kita tambah berhati ni agak pihon tu actually oli oli korang sih oli tu korang hanya ni tambah berhati. Jam-jam ni tu. Baik ni leh, anjay kau ni nak. Ah, ini leh, anjay. Berai ko viral road aja sih no. Berai ko. Anjay viral road ni aku berai ko. Anjay aku, anjay. Guna mana dia cakap sih no? Anjay nak satu esko. Kita buat design, design ni saya, ni saya gitu. Apa yang tu baru pun buat so buat tipu macam macam ni, no. Baru pun buat so, ambis saya orang di budi raso. Kalau jam tu, coba isu rider orang di sun, yang canggung ni orang di. Coba, ruku pe hake ya dah saya. Yo, buat orang di hari pokok ni, macam tu. Rukur cai dulu saya sorbetan gori rahan sorbetan ale. Mau sorbet lagi sorbet apa ni? Ini kari keromol cili dah sana sana pulau rubunisan mana? Datang sana sana pulau rubunisan. Pulau rubun gori rahan dulu. Oh, mau lagi cai dah cina, ini guys. Man,
Ostinosin pospot so tidak bonda kerja yang pernah bidun dia ina, aduh udah kasih mancing umi roin cokai. Oh, itu, kau baca guna lagi, mana? Dah mi dekin cok. Os, itu sorry bago, itu gorek bago tahu, ma bos itu face guna lagi dari round down cok ina, dah mi. Aduh, kau balik itu beza lagi rasanya jadul guna lagi lah. Si, ini hujung cok dong. Batu saya hidup dan sana, na. Ada mungkin okay, macam ni yang terkali itu saja. Hari itu musim tanggal lepas beramas terlalu buka tirang. Angkau tu seru rup nak kan sih? Mampu lima mai rasa cila kan bila. Jadi bikin orang mana nolai, na. Jadi rup nak kata mana saja. Rup lagi bocah mana, sob jangan di. Buat mal tahi na, ayai. Oh, putih tisu. Mampul aja tuh. Beno, makan ni bener. Beno, nasta mada kago. Beno, apa bok lagi dah lagi. Kau tu bocor aja tuh. Ek bocor sokai sah na. Ek bocor sokai sah. Mal tu last bok lagi dah lagi. Jangan porca. Cepat tu jangan porca. Anjur dah agak di video mana tu, na. Ini cak, ini lah. Sedia sesa, sedia sebuah nak. Jadi cak, ini cak nak cakap ni bocor. Ii, cawdera. Mas bari ras. Ini cak bos ni kongsi na. Saya nak cak. Saya nak cak bos ni kongsi. Asin tak pura macam bori bora undi na. Aduh, kita macam ni undi orang cak yang kino. Aina, aina. Bapa tolong bertanya hamba. Aduh mungkin okay. Ia sama kasih macam ni guna ni orang tu. Bapa orang tu sopan sahaja guys. Bapa sopan sahaja na. Dan faktor lain lah na. So awak kahni master tu di kali bos dini. Wah itu awak dah unjau ya dah. Dah miso. Bapa bos dini na. Ini semua bapa tu bapa tu sopan kat tu. Ini semua. Itu pura na, kira pura rumah boni aja na, na algalga boni lah. Jus, aljili boni aja mana na, na. Jepun ni macam tu, awal jauh dari so, anjani, dari lah. Macam tu, tapi poli tu tiga aja, cai na, na. Kita ekcet di cai, na foto ni ani video na ni lor tu lah. Macam tu, ini na. Jadi saya cai notis tu, si file jadi tu. Kau mungkin matra mau ni kau cun manciru. Tapi ni bawal sah, macam tu santai sah na. Bawal guna lagi sah, bawal sah macam. Si guys santai agak jangan main na. Santai sah. Emang kastil pergi dari jaki. Last lagu guys. Rider tu awak kan cenderung no, awak di bosilan. Awak di jani, woi, itu, ni apa? Kasih gunting tahu tu, cenderung no, titi. Di mana oli oli gunting tahu, cawan apa no? Bawa lagi cah, hancur cah macam roy lah, ni lah. Lepas kita kisah cawan ni, ekcin mah, beton cah macam ni cah. Ekcin bocah ni, thama. Ekcin bocah, antis macam ni, jangan cah lah side, bocah tu.